Awak nak cerita orang tak tahu. Eh, Pak Duin. Kelantanlah, Pak Duin. Oh, tak apa, tak apa. Aku faham sikit-sikit ni. Cuba tanya. Demo lo ni tak serupa mulu. Tak berani kau nak tegur. Kereta rosak ke? Eh, kereta tak bunuh. Molek je. Oh, kau wei kenyek dah. Dia cakap apa, Pak Duin? Dia nak belanja makan. Habis? Kenapa dia berhenti kat sini? Okey, aku tanya. Nak kocok kau? Eh, buat apa tiba-tiba ajak kocok? Dia cakap apa pula, Pak Duin? Entah, aku pun tak faham. Tak apa, biar Yek tanya pula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemek-kemek lah goteh, lembu patah tanduk. Ah, berat. Nyanyi lagu nikah pula. Dia tanya apa, Yud? Dia kata dia nak berak. Oh. Ho Allah. Ho Allah? Ho Allah? Ho Allah. Ho Allah. Ho Allah? Tahi ayah. Tahi ayah? Hai, rancak sembang. Dia cakap apa? Entah. Hey, what's wrong? Dia ni yang cakap Kelantan. Kita orang mana faham? Kenapa, bang? Kita kahwin ni lah. Eh, apa kata demo? Bunuh ke? Oh, boleh kacak Kelantan. Baru mudah kahwin nak oyak. Ah, dah jumpa geng dia. Gomo Kelantan, gomo. Paduan, beli air sekejap. Panas ni. Ya, okey dah. Yut, yut. Kereta punuh ke apa, bang? Kereta kahwin tak punuh. Tapi banyak sangat lipah. Oh, nanti beruk. Lipah? Oh, lah lipah. Oh, banyak mana? Tubik kat atas, tubik kat bawah. Kadang-kadang tubik kat baju ni. Oh, serabuk lah nanti lipah ni. Eh, hey, Oyak mana? Aku dah hantar dekat mak kawan dia. Kau dah tahu masalah dia? Ya, kereta dia banyak lipas. Hah? Asal tak kat awal-awal? Kereta banyak lipas? Gunakanlah benda ni. Apa tu? Aikil ubat lipas. Hai, simpan ubat lipas dalam motor. Semalam aku ingin nak beli Aitin. Tersalah ambil pula. Ini letak je dalam kereta. Tutup tingkap semua. Start enjin. Pasang aircon. Biar 15 minit. Eh, dah 15 minit ni, Pak Duan. Dah, 15 minit dah. Oh, banyak lipah. Mati berlaku. Banyak sungguh. Oh, gila. Okey. Jalan dua. Oh, lipah. Banyak. Oh. Eh, Pak Duan, gerak sekali ya. Hai, awal balik. Boleh kau hilang apa? Tadi ada lagi tu. Siapa dia curi? Boleh hilang? Haa.